Eh, Puan Sherry, teh ais tu kan manis, boleh ke pesakit kanser minum? Boleh. Siapa kata tak boleh? Okey? Saya tahu orang kanser ni selalunya dia takut nak makan benda-benda yang manis. Okey, kena ingat eh. Manis ni sebenarnya ada banyak jenis. Daripada sumber gula yang terdiri daripada pelbagai jenis. Tapi kita boleh kongsikan kepada, kita boleh bahagikan kepada ringkas dengan kompleks. Ini gula ringkas, ini gula kompleks. Okey. Berkenaan dengan gula tu adalah makanan untuk sel kanser, betul? Tapi dalam masa yang sama, sel sehat pun perlukan gula. Kena ingat dalam kepala kita ni, okay, sel kanser ni kalau dia tak dapat gula pun dia still boleh survive, okay, sebab dia tak normal. Tapi sel sehat ni dia nak survive, dia nak hidup, dia nak menjalani kitaran hidup dia, dia kena ambil gula sebab itu sumber tenaga. Jadi kalau kata kita tak supply gula untuk sel sehat, macam mana sel sehat berkembang sehat untuk melawan sel-sel kanser? So kita kena bantu diri kita untuk bantu sel sehat lawan sel kanser. Okay? Alright, untuk pesakit kanser eh, jangan takut nak minum teh ais ke, Milo ais ke, susu. Okay, cara nak jadikan minuman tu lebih sehat sebenarnya adalah susu yang kita gunakan dalam ni, dan untuk mengurangkan intake kita kepada gula, kita gantikan dengan susu tepung ataupun susu segar macam low fat milk ataupun full cream milk untuk gantikan susu tu, sebab kita nak lemak-lemak tu kan. Okay, nak pastikan dia, kalau tak nak tambah gula pun tak apa. Tapi kalau nak rasa manis, macam saya ni, saya tak boleh hidup tanpa kata benda-benda manis ni. Minuman saya mesti saya nak rasa manis. Okay, jadi saya biasanya saya akan gunakan produk-produk gula tiruan macam Dibetasol, Stevia, macam apa lagi Equal, maknanya pemanis tiruan. Jadi itu boleh menggantikan ras, manis yang datang daripada gula. Okay? Dan tak ada kalori. Jadi kalau kata kita buat susu teh ais, kita letak susu segar macam susu lembu tu, macam full cream ke low fat. The best is low fat, yang paling sehat low fat lah. Okay? Dan kita letak stevia, so rasa ni maybe not the same macam yang teh ais biasa tu, tapi healthier. Okay, and then untuk sakit kanser, sebenarnya kita galakkan kalau kata contohlah berat badan dia rendah gila, maknanya kita panggil underweight, nak minum macam ni je pun tak apa. Tapi kalau takut, boleh je buat macam yang saya cakap tadi tu, but pakai susu full cream. So kita nakkan kalori yang lebih. Okay? Alright? Okay. Terima kasih Puan Sherry. Bye. Bye.